Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, bertemu lagi pada hari keempat Ramadan. InsyaAllah hari ini kita akan sambung ayat keempat surah Al-Hadid. Sebelum itu saya ingin memohon maaf dan membetulkan kesilapan semalam di mana saya beberapa kali menyebut ayat dengan cara yang salah, ya, iaitu wa huwa bikulli syai'in alim. Saya beberapa kali sebut wa huwa ala kulli syai'in alim. Jadi moga-moga Allah Subhanahu wa taala mengampunkan kesilapan saya yang tidak disengajakan, ya. Jadi hari ini kita ambil ayat yang keempat. Ayat yang keempat ini agak panjang. Mungkin saya tak dapat habiskan hari inilah. Iaitu Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Huwallazi khalaqas samawati wal arda fi sittati ayyam, tsumma istawa 'alal 'arsy." Ya'lamu ma yaliju fil ardi wa ma yakhruju minha wa ma yanzilu minas samai wa ma ya'ruju fiha wa huwa ma'akum aina ma kuntum wallahu bima ta'maluna basir. Jadi ada beberapa isu dalam ayat ini. Waalaikumsalam warahmatullahi. Terima kasih. Baru orang pertama yang melihat. Tak apa, ya. Okey, ya. Jadi untuk pengetahuan Nuriana, saya akan sambung hari ini ayat yang keempat surah Al-Hadid. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Huwallazi khalaqas samawati wal arda fi sittati ayyam." Jadi Allah sebut di sini, dialah yang menciptakan langit dan bumi fi sittati ayyam, pada 6 hari. Ayam itu disebut diterjemahkan harilah. Tapi sedia maklumlah, bukan maknanya hari yang kita hari sekarang lah, yang ada 24 jam tu. Sebab langit dan bumi baru dicipta. Yang hari 24 jam kita ni adalah hasil daripada peredaran bumi dan matahari, cakrawala yang baru dicipta. Jadi sudah tentu bukan bermaksud hari 24 jam ini. Tapi hari yang mana, itu wallahu alam. Allah saja yang Maha mengetahui. Ada juga orang tanya, kenapa Allah ambil masa sampai 6 hari? Bukankah Allah itu Maha Kuasa? Bila Allah nak ciptakan sesuatu, Allah cuma sebut kun fayakun. Jadi itulah sebenarnya hikmah Allah Subhanahu wa taala. Yang penting Allah nak memberi penekanan kepada kita bahawa langit dan segala apa yang ada di langit tu, yang selalunya kita kaitkan dengan segala cakrawalanya, bulan, bintang, matahari yang pelbagai saiz, pelbagai bentuk, pelbagai peranan, yang juta-juta tu, semuanya berada di langit tu. Allah yang cipta semua. Jadi Allah nak ambil masa 6 hari ke 7 hari ke 2 hari ke kun fayakun ke, itu adalah pilihan dia, kehendak dia, menunjukkan kekuasaan dia. Dia yang membuat keputusan secara mutlak. Jadi dia memberitahu kita bahawa dia mencipta semuanya itu dalam masa 6 hari. Hari berapa lama satu hari itu wallahu alam, kita tak tahu. Tapi yang penting dia bukan merujuk kepada satu hari yang ada 24 jam tu. Itu.
Jadi ada juga ahli tafsir yang mengatakan bahawa uh, ini lebih tepat menggambarkan bahawa langit bumi ini ada pencipta. Sebab dia kata, menurut pendapat inilah, dia kata kalaulah semuanya itu terjadi serentak dalam satu kata apa, satu detik, katalah Allah kata, Allah perintah kun, semuanya jadi. Kan semuanya jadi. Kalau dalam keadaan itu, orang lebih senang nak kata semuanya itu berlaku secara kebetulan. Tapi jika berlaku terjadi secara peringkat demi peringkat, contohnya Allah sebut 6 hari itu, jadi itu lebih menunjukkan bahawa ada pencipta yang mengatur, yang menyusun kejadian itu. Jadi ini dulu, kemudian yang ni. Jadi maknanya itu lebih menggambarkan adanya pencipta yang mengatur dan menyusun segala ciptaannya. Wallahu a'lam. Ya, jadi cukuplah sekadar itu kita faham Allah menciptakan langit dan bumi dan segala yang ada dalamnya dalam masa 6 hari. Kemudian summastawa 'alal arsh. Kemudian Allah bersemayam di atas arasy. Ini pun suatu persoalan yang sangat rumit untuk dihuraikan, dan macam-macam tafsiran yang diberikan. Jadi ada orang yang kata, tak usah ceritalah apa yang orang kata ya. Jadi saya cuma nak petik apa yang disebut oleh Ibnu Katsir dalam tafsirnya tentang summastawa 'alal arsy ini. Jadi yang penting kita kena faham bahawa Allah itu kalau disebut dia bersemayam, tidaklah bererti sama dengan makhluk dia. Sebab bersemayam itu, kalau kita sebagai makhluk ni, kita bayangkan duduklah kan di atas arasy, duduk atas singgasana tu. Jadi bukan begitu. Allah Subhanahu Wa Taala Maha Suci daripada menyerupai sebarang makhluk. Jadi saya nak bacakan apa yang ditulis oleh Ibnu Katsir dalam tafsirnya, diambil daripada kata-kata Nu'aim bin Hammad, guru kepada Imam Al-Bukhari. Jadi Ibnu Katsir menyalin apa yang diucapkan oleh Nu'aim. Dia kata sesiapa yang menyerupakan Allah dengan makhluk, dia kafir. Dan sesiapa yang mengingkari apa yang disifatkan Allah tentang dirinya, maka sesungguhnya dia kafir. Maksudnya kalau kita kata Allah tu duduk macam makhluk dia duduk, itu dah jadi kafir, sebab kita menyerupakan Allah dengan makhluk. Dan kalau kita ingkar apa yang Allah sendiri sebut tentang dirinya, dia kata dia bersemayam di atas arasy, kita kata mana boleh, sebab itu dah macam makhluk, itu pun kafir. Jadi dia kata Allah, walaupun Allah menyifatkan dia bersemayam di atas arasy, dan begitu juga yang disebut oleh Nabi SAW, tidak bermakna Allah menyerupakan dirinya dengan makhluk. Jadi sebab itu katanya, sesiapa yang mengisbat, beriman dengan apa yang Allah sendiri nyatakan tentang dirinya secara jelas. Secara jelas Allah sebut summastawa 'alal arsy. Jadi siapa yang beriman dengan apa yang Allah Subhanahu Wa Taala sebut secara jelas di dalam ayatnya, dengan cara yang sesuai dengan kebesaran dan keagungannya, dan dia menafikan, menolak bahawa Allah ini mempunyai kekurangan dan Allah ini menyerupai dengan mana-mana makhluk, maka itu sebenarnya dia telah mengikuti jalan petunjuk. Maksudnya, ya, apa yang Allah sebut kita terima. Pada masa yang sama, kita menafikan sebarang kekurangan daripada Allah Subhanahu Wa Taala, dan menafikan
bahawa Allah Subhanahu Wa Taala mempunyai persamaan dengan mana-mana makhluk walau dalam apa aspek sekalipun. Boleh faham ya? Jadi dua isu di sini, iaitu isu mencipta langit dan bumi dalam masa 6 hari. Jadi maksud 6 hari, maksud sebenar hanya diketahui oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kenapa Allah pilih 6, tak 7, tak 5, tak 3, tak 1 hari? Itu juga adalah kehendak Allah Subhanahu Wa Taala, kerana Dia yang mencipta, Dia yang memilih dan menentukan bagaimana Dia mencipta makhluknya. Dan Dia bersemayam di atas arasy sebagaimana yang layak bagi dirinya. Tidak ada kelemahan dan kekurangan, dan tidak sama sekali menyerupai mana-mana makhluknya. Jadi itulah yang disimpulkan oleh Ibnu Katsir dalam tafsirnya, yang dipetik daripada kata-kata Nu'aim bin Hamad, guru kepada Imam Al-Bukhari. Okey. Jadi sambungan ayat ini, ya'lamu ma yaliju fil ardi wa ma yakhruju minha wa ma yanzilu minas sama'i wa ma ya'ruju fiha wa huwa ma'akum aina ma kuntum wallahu bima ta'maluna basir. Ya, sambungannya insya-Allah esok hari. Sebab saya dah janji setiap hari tazkirah, kalau boleh tak lebih 10 minit, tapi nampaknya terlebih juga. Jadi kita berhenti dulu setakat ini. Tunggu, insya-Allah esok kita akan sambung ayat yang keempat ini seterusnya. Wallahu a'lam. Moga-moga bermanfaat insya-Allah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.